السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال تعالى في التنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ya ayyuhalladhina amanuuttaqullaha waqulul qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wayaghfir lakum dhunubakum wa may yut'i allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima amma Pertama dan utama sekali marilah kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kehadap Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita bernafas sekali lagi pada hari ini dan antara tujuan kita hidup di muka bumi ini adalah tidak lain dan tidak bukan untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan firman-Nya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yang bererti dan tidaklah aku yakni Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia adalah untuk tidak lain tidak bukan untuk beribadah kepadaku yakni Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi dalam bab solat Jumaat dan insya-Allah pada hari ini adalah hari yang terakhir untuk kita mengungsikan dan membicarakan hadis-hadis tentang fadilat-fadilat solat Jumaat dan sunnah-sunnah yang kita boleh lakukan dan sebagai recap ataupun untuk kita mengulang kaji antara sunnah-sunnah yang selalu saya katakan berdasarkan kitab Riyadus Salihin karangan Imam Nawawi di antara sunnah-sunnah yang kita boleh amalkan dan ini pun sunnah pun telah dibukukan ataupun sunnah-sunnah telah dikatakan oleh Imam Nawawi pada topik Bab yang ke-210 Keutamaan solat jumaat Kewajipan mandi untuk menghadirinya Dan antara sunnah-sunnah Solat jumaat ataupun sunnah-sunnah Pada hari jumaat adalah Untuk kita mandi di pagi Harinya sebelum kita Menghadiri sidang jumaat Doa pada hari jumaat itu sendiri Dan ini juga adalah Di antara penghususan Penghususan hari jumaat Hari jumaat Selain daripada itu, kita juga memperbanyakkan selawat kita ke atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan terdapat juga di antara hari Jumaat itu sendiri adanya waktu-waktu ataupun saat-saat ketika mana kalau kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah ...pada saat-saat ini... ...doa kita dikabulkan. Doa-doa yang kita panjatkan... ...insyaAllah... ...akan diberikan... ...ganjarannya nanti... ...pada masa depan. InsyaAllah ta'ala. Dan bagi pada hari ini... ...saya nak kongsikan... ...dua hadis dalam bab ini. Dua hadis yang terakhir dalam bab ini. Hadis yang ke-11. Wa'an Abi Burdah ibn Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qal qala Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma asami'ta abaka yuhaddithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sya'ni sa'atil jum'ah qala qultu na'am sami'tuhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hiya ma bayna an yajlisal imamu ila an tuqdas salah rawahu muslim yang membawa maksud dari Abu Burdah bin Abu Musa al ashari radhiyallahu anhu katanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata "Apakah engkau pernah mendengar ayahmu yakni Abu Musa al ashari radhiyallahu anhu menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal solat Jumaat?" Ah. Dalam hal solat Jumaat. Ia berkata, "Saya Abu Burdah menjawab, "Ya." Saya pernah mendengar ia iaitu bapanya Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar beliau berkata, beliau pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, waktu yang mustajabnya doa itu adalah antara duduknya imam di atas mimbar sampai salat diselesaikan. Hadis riwayat Imam Muslim. Dan hadis ini menceritakan tentang saat-saat di hari jumaat itu sendiri apabila seseorang hamba-nya beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala doanya insyaallah dikabulkan bila di antara apabila imam itu memberi salam kemudian duduk sebelum memberi, sebelum imam itu sampaikan khutbah beliau sehinggalah selesainya solat iaitu selesainya salam imam pada hari Jumaat itu sendiri dan di antara imam duduk sehinggalah selesai solat inilah di antara saat-saat mustajabnya doa kita pada hari Jumaat banyak pendapat ulama saat-saat waktunya mustajabnya doa bukan hari Jumaat je ya. ada banyak tempat ada yang kata bulan Ramadan ada yang mengatakan berdasarkan hadis Seseorang itu Doanya mustajab Apabila beliau Sedang bersujud nah, Kalau kita tengah sujud Salat fardu itu pun diantara Salat itu pun diantara Saat-saat waktu Mustajabnya doa Justru itu bila kita sujud Kita disunahkan untuk kita Memperbanyakkan doa kita Disebabkan itu diantara Saat-saat mustajabnya doa kita. Dan di antara ulama macam saya telah mengungsikan pada minggu lepas di antara saat-saat waktunya mustajabnya doa kita pada hari Jumaat ada ulama mengatakan ni berdasarkan hadis yang tadi saya sebutkan ada yang ulama mengatakan secara am iaitu selepas solat asar sehinggalah terbenamnya sebelum sehingga terbenamnya matahari. That means kira dalam agak-agak dalam selepas waktu asar sehingga waktu maghrib. Dan ni kita disuruh ataupun kita digalakkan untuk memperbanyakkan doa kita kerana di saat-saat ini malaikat membawa amalan-amalan kita ke langit. Kira dia tengah nak hantar lah application tu. Kita punya doa-doa tu. Jadi itu sebab kita digalakkan berdasarkan hadis banyak hadis yang mengatakan bahawa petang malaikat naik ke langit jadi kalau kita nak mengejarkan saat-saat istijabah ataupun kita nak mengejarkan waktu-waktu musajab doa selepas asar sehingga sebelum maghrib lagi-lagi hari Jumaat hari Jumaat hari yang mulia hari Jumaat ialah hari-hari hala-hari yang ada pengkhususan-pengkhususan tertentu jadi kalau kita dapat mendoa ketika solat Jumaat dan juga selepas asar sebelumnya terbenamnya matahari, ini adalah yang terbaik untuk kita. Akan tetapi di samping, on the other hand, kalau kita di samping kita menjaga berusaha dan menjaga waktu mustajabnya doa, kita harus peka, kita harus prihatin kita harus alert tentang perkara-perkara yang boleh menghalang kita daripada doa doa kita dikabulkan kalau kita diberi kalau kita diberikan galakan untuk kita memperbanyakkan doa kerana saat-saat ini ada saat-saat mustajabnya doa kita pun nak kena tahu sebab-sebab yang bolehkan membolehkan doa kita tidak dikabulkan. Ha, jadi supaya kita nak kena tahu, dia ada pros and cons lah. Ha, kita nak mengejar, kita nak mengejar ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu SWT, di samping itu juga, on the same hand, kita pun nak kena tahu perkara-perkara yang boleh menyebabkan doa kita tertolak. Saya teringat hadis yang ke-10 daripada hadis Arba'in Nawawi Al-Arba'in An-Nawawiyah al Karangan Imam An-Nawawi juga Hadis Rasulullah SAW Bersabda daripada Abu Hurairah Kalau tak silap saya Inna Allah ta'yibun la yuqbalu illa Sesungguhnya Allah itu maha sempurna Dan Allah SWT Tidak akan terima apa-apa Kecuali kalau perkara itu sempurna Kalau misal kata kalau kita Kalau kita nak semua benda perfect Dia tak semua perfect lah Ataupun close to perfection Kalau kita nak benda tu perfect Kalau kita nak Kalau kita bayar sesuatu benda Kita nak benda tu perfect Kalau kita nak Kalau kita nak Menyantuni orang Kita nak Benda tu semua perfect Kalau kita nak Benda yang kita nak tu Sendiri pun kita nak perfect Apatah lagi Allah Dan Allah tu lah sebaik-baik contoh Dan Allah juga Ialah maha zat yang maha sempurna dan Allah tidak akan terima kalau benda tu tak sempurna. Saya skip hadis dan thumma dzakar ar-rajul ashghatha abghadha yamuddu yadayhi ila sama Kemudian pada akhir-akhir hadis itu disebutkan sese seseorang lelaki dalam keadaan bersafar dan keadaan lapar beliau mengangkatkan tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya Rabb, ya Rabb wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna makanan dia haram makanan makanan yang dia makan itu tidak dihasilkan daripada jalan yang benar ataupun jalan yang bersih minuman minumannya pun sama juga pakaian yang dipakai itu pun sama juga bagaimana nak dikabulkan Nabi ha, sallallahu alaihi wasallam juga memberikan kita amaran perkara-perkara ini boleh menyebabkan kita tidak dikabulkan doa kita. Ha, kita pergi makan, kita kita pergi cari rezeki kita. Ha, halal ke tak? Ha, macam mana kita meraih hasil kita itu? Ha, kalau ikut hadis ni, kalau insya-Allah kalau perkara itu halal walaupun sedikit insya-Allah diberkati. Akan tetapi kalau perkara itu sebaliknya itu yang susah sedikit. Itu pun doa kita tidak dikabulkan ikut hadis ini. Jadi kita nak kena prihatin, kita nak kena fokus. Kalau ada sese kalau ada ganjaran ataupun ada galakan untuk kita melakukan sesuatu perkara, kita pun nak kena faham dan juga nak kena tahu perkara-perkara yang yang tidak membolehkan kita untuk kita membuatkan sesuatu perkara itu kela hadis yang terakhir hadis yang ke-12 wa an aus ibn aus radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min fadli ayyamikum yawm al-jum'ah fa'akthiru alayya min as-salati fi fa inna salatakum ma'rudatun alayya rawahu abu daud bi isnadin sahihin yang bermaksud dari aus bin aus radhiyallahu anhu katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya di antara hari-harimu hari Semua yang lebih utama Ialah hari Jumaat Maka dari itu Perbanyakkanlah membaca selawat padaku Dalam hari Jumaat Itu sebab sesungguhnya selawatmu Semua itu ditunjukkan kepadaku Diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud Dengan isnad yang sahih Dengan jalan yang sahih Ini di antara sunnah-sunnah Pada hari Jumaat ialah kita memperbanyakkan Selawat ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga berdasarkan hadis yang lain sallallahu alaihi salatan Wahida sallallahu alaihi wasallam Ada kaitan dapat dengan hadis itu di mana kalau seseorang itu selawat ke atasku sebanyak satu kali maka Allah akan selawat ke atasnya sebanyak sepuluh kali Selawat di sini maksudnya apa Puji Puji boleh membawa masuk juga dalam konteks ini apabila kita apabila kita puji Rasulullah SAW, ia boleh membawa makna kita juga mendoa. Kita mendoa kepada Allah SWT agar Allah SWT merahmati bagaimana kita selalu baca dalam salat, merahmati Nabi SAW dalam begitu juga keluarganya, begitu juga dengan sahabat-sahabatnya. Kalau kita nak orang puji kita, ni apatah lagi Allah Subhanahu Wa Taala akan mendoakan kita. Ha. Jadi kalau kita puji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebanyak satu kali, Allah Subhanahu Wa Taala akan mendoakan kita sebanyak sepuluh kali. Ha. Ini maknanya ganjaran untuk mereka yang sering berselawat ke atas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita nak orang kita puji satu kali, mestilah kita nak lebih kan betul tak ha, jadi ini dia punya konteks dia konteks pemahamannya adalah kalau kita memberikan pujian terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbentuk doa maka kita pun akan dapat doanya itu tapi 10 kali gandanya Ha, jadi kalau kita bertemu dengan hari Jumaat Antara sunnah-sunnah yang paling mudah yang kita boleh buat adalah untuk kita memperbanyakkan selawat kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita menjaga dan kalau kita berusaha untuk menjaga amalan-amalan yang mudah ini, insya-Allah kita akan diberkati. Kita doa-doa kita yang kita panjatkan terhadap Allah Subhanahu wa taala akan dikabulkan dan insyaallah Allah, taala dengan apa yang kita amalkan dan apa kita memanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala amalan kita disegerakan ganjaran kita disegerakan di muka bumi ini kalau kita tidak dapat meraih ganjaran di muka bumi ini kita pasti akan meraih ganjaran ganjaran tersebut di akhirat kelak dan alhamdulillah kita selesai daripada bab solat Jumaat dan sunnah-sunnahnya dan insya-Allah pada minggu hadapan kita akan memulakan topik baru di dalam buku panduan-panduan sunnah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaik. Wal asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh